Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Cikgu doakan semua murid-murid berada dalam keadaan sihat sejahtera. Saya, Cikgu Ashirin binti Sukarti, isyarat nama cikgu adalah AS. Sebelum kita mulakan pembelajaran pada hari ini, murid-murid, sila pastikan alat bantu pendengaran berfungsi dengan baik. Dan seperti biasa, pastikan buku dan pen telah ada bersama supaya murid-murid boleh mencatat nota-nota penting. Cuba murid-murid perhatikan. Apakah aksesori yang terdapat pada tudung cikgu? Adakah butang baju atau lencana sekolah? Betul. Inilah yang dipanggil button badge. Bolehkah kamu teka jenis button badge apa yang cikgu gunakan? Tepat sekali. Ini adalah jenis pin. Selain jenis ini, terdapat pelbagai jenis button badge yang boleh didapati di pasaran. Mengapa perhasilan button badge ini sangat penting? Dan adakah ianya mudah untuk dihasilkan? Untuk mengetahui jawapannya, marilah kita sama-sama mempelajari langkah-langkah menghasilkan button badge. Di akhir pembelajaran tajuk ini, murid-murid akan dapat yang pertama, mengenal pasti peralatan dan bahan yang digunakan dalam penghasilan button badge. Kedua, menyenaraikan saiz button badge yang terdapat di pasaran. Dan yang terakhir sekali adalah melaksanakan 4 langkah kerja dalam penghasilan button badge dengan betul. Baiklah, tahukah murid-murid, pemakaian button badge adalah untuk menyampaikan mesej atau sebagai aksesori. Sebagai contoh, kempen kesedaran awam seperti anti rasuah, stop smoking dan sebagainya. Button badge ini juga boleh dijadikan sebagai cenderahati untuk tetamu di majlis perkahwinan, majlis hari jadi dan apa jua majlis keramaian. Cikgu pasti murid-murid mesti ada satu button badge dalam simpanan masing-masing. Cuba lihat button badge kamu. Terdapat pelbagai jenis saiz, kan? Mari kita kenali saiz-saiz button badge. Terdapat pelbagai jenis saiz button badge yang boleh diperolehi di pasaran seperti saiz 75mm atau milimeter, 58mm, 44mm, 32mm dan yang kecil sekali 25mm. Jadi, apakah saiz pilihan murid-murid? Untuk pengetahuan murid-murid, saiz button badge menentukan saiz mesin jika button badge bersaiz 58mm, maka saiz mesin mestilah bersaiz yang sama iaitu 58mm. Tahukah kamu button badge bukan hanya terdapat jenis pin, malah terdapat pelbagai jenis lagi seperti kitchen cotton, kitchen bulat, kitchen ribbon, kitchen magnet, kitchen cermin dan sebagainya. Kebiasaannya, harga bagi setiap button badge ini berbeza-beza. Ianya bergantung kepada jenis dan kuantiti item serta reka bentuknya. Dalam penghasilan button badge,
terdapat 4 langkah yang perlu dilaksanakan, iaitu yang pertama, mereka bentuk. Kedua, mencetak. Ketiga, memotong. Dan yang terakhir sekali adalah press. Murid-murid, untuk mereka bentuk button bash, kamu perlu memuat turun template button bash yang boleh didapati di internet sama ada secara percuma atau berbayar. Terdapat pelbagai jenis saiz template yang boleh dimuat turun. Baiklah, sebelum memulakan langkah yang pertama, cikgu akan memperkenalkan dahulu peralatan dan bahan yang akan digunakan untuk menghasilkan button bash. Pertama, murid-murid memerlukan satu set komputer dan pastikan terdapat pengisian Adobe Photoshop. Murid-murid boleh teka tak saiz apa yang cikgu nak buat? Pasti ada yang menjawab saiz 58mm, kan? Betul! Jadi, pastikan template saiz 58mm siap dimuat turun. Seterusnya adalah pencetak. Murid-murid memerlukan sebuah pencetak untuk mencetak rekaan button bash. Jenis pencetak yang digunakan adalah pencetak pelbagai fungsi. Pencetak ini mempunyai pelbagai fungsi seperti mencetak, mengimbas, menyalin dalam satu unit. Selain pencetak, murid-murid juga boleh menggunakan pencetak dawat jet atau pencetak foto. Peralatan yang ketiga adalah peralatan untuk memotong gambar. Peralatan ini dikenali sebagai die cutter. Pastikan bulat die cutter sama saiz dengan saiz button bash yang dihasilkan. Contohnya, ini adalah die cutter saiz 58mm, 44mm dan ini pula 32mm. Jika tiada die cutter, murid-murid boleh menggunakan gunting. Dan peralatan terakhir adalah mesin button bash. Mesin button bash ini mestilah sama acuannya dengan saiz button bash yang hendak dihasilkan. Hari ini, cikgu akan menggunakan saiz 58mm. Sekarang, cikgu akan memperkenalkan bahan-bahan untuk menghasilkan button bash. Pertama adalah tapak bash. Tapak bash ini mempunyai pelbagai jenis, contohnya tapak kicil, tapak pin, tapak cermin, tapak ribbon dan sebagainya. Untuk penghasilan button bash kali ini, kita menggunakan tapak jenis pin. Tapak jenis pin mempunyai dua permukaan yang berlainan. Permukaan A tiada pin dan sedikit rata, manakala permukaan B ada pin dan sedikit timbul. Kedua adalah aluminium top. Ianya juga mempunyai dua permukaan yang berbeza. Permukaan A melengkung, manakala permukaan B ke dalam. Dan yang ketiga adalah mylar. Cuba murid lihat. Plastik sajakan, inilah yang dikenali sebagai mylar. Ketiga-tiga bahan ini
perlu ada bersama-sama untuk menghasilkan button bash. Seterusnya, bahan yang terakhir adalah bahan yang paling penting, iaitu kertas. Apabila mencetak gambar secara digital, murid-murid mempunyai pilihan di antara hasil dari kertas mat atau kertas glossy. Kedua-duanya merupakan jenis kemasan kertas untuk cetakan gambar. Kertas gambar glossy kelihatan berkilat dan memantul cahaya, manakala kertas gambar mat kelihatan kelam dan suram. Jadi, mana satu pilihan murid-murid? Mat atau glossy? Adakah murid-murid bersedia untuk memulakan amali? Untuk langkah yang pertama, murid-murid perlu mematuhi amalan keselamatan diri, selesakan diri dan pastikan pencahayaan yang betul bagi mengurangi keletihan mata. Baiklah, mari kita mulakan dengan mereka bentuk button bash. Baiklah, murid-murid. Sekarang, cikgu mulakan dengan memasukkan gambar background terlebih dahulu. Klik File dan pilih Place. Cari file background dan klik butang Place. Kurangkan opacity pada layer background sebanyak 80% bagi menampakkan template button badge. Dan klik butang Enter. Seterusnya, mari kita crop lebihan gambar yang terdapat pada template button badge. Crop atau buang gambar pada bahagian ini. Pilih Magic Wand Tool, kemudian klik pada layer template dan klik pada lebihan gambar. Lepaskan Shift, klik pada layer background dan klik butang Delete. Lihat, tiada lagi lebihan gambar pada template button badge. Langkah yang seterusnya, masukkan teks ke template button badge. Pilih Text Tool, tetapkan jenis tulisan, saiz tulisan dan warna tulisan. Type perkataan mengikut tema. Susun dan atur teks mengikut kesesuaian rekaan. Susunan teks ini mestilah mudah dibaca, jelas dan tidak terlalu kecil. Klik layer text, right click, pilih blending option dan pilih stroke. Tetapkan size, posisi dan warna dan klik butang OK.
Seterusnya, masukkan gambar mengikut tema. Klik File dan pilih Place. Cari fail gambar dan klik butang Place. Cari fail gambar dan klik butang Place. Laraskan gambar, susun dan atur mengikut ruang. Pastikan gambar tidak melebihi kebulatan luar dan klik butang Enter. Masukkan gambar kedua mengikut langkah yang sama. Kembalikan opacity layer background pada 100%. Klik File dan pilih Save As. Tetapkan file, nama dan format file. Pilih JPEG dan klik butang Save. Seterusnya, simpan hasil rekaan ke dalam format JPEG. Cikgu harap murid-murid dapat mengikuti langkah-langkah yang telah cikgu tunjukkan dengan betul. Langkah seterusnya adalah mencetak. Buat satu lembaran bersaiz A4. Klik File dan pilih New. Tetapkan nama, saiz A4 dan klik butang OK. Masukkan reka bentuk button badge. Klik File dan pilih Place. Klik File button badge dan klik butang Place. Duplicate layer, susun dan atur memenuhi keseluruhan kertas. Merge keseluruhan layer menjadi satu. Right click dan pilih Merge. Seterusnya, simpan hasil rekaan ke dalam format JPEG. Klik File dan pilih Save As. Tetapkan file, nama dan format file. Pilih JPEG dan klik butang Save. Cetak hasil rekaan dalam format JPEG.
right click dan pilih print. Tetapkan jenis pencetak, saiz, kualiti dan kertas. Klik pada butang print. Lihat murid-murid, cantik kan? Mari kita lakukan langkah yang seterusnya. Pertama, potong kepada 4 bahagian secara melintang. Masukkan kertas ke dalam die cutter. Ukur serta laraskan mengikut bulat dan potong. Murid-murid, mari kita lakukan langkah keempat atau langkah terakhir iaitu press menggunakan mesin button bash. Mesin ini mempunyai 2 bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Pertama, letakkan aluminium top pada bahagian A. Pastikan bahagian yang melengkung di sebelah atas. Kemudian, letakkan kertas bergambar di atas aluminium top. Seterusnya, lapiskan permukaan atas dengan plastik mylar. Selepas itu, tolak ke dalam dan press. Pada bahagian B pula, letakkan tapak badge dan pastikan permukaan yang mempunyai pin berada di sebelah bawah. Tolakkan ke dalam dan press. Press button bash dengan berhati-hati ya murid-murid. Ya, ini dia rekaan yang telah kita bentuk, cetak dan potong tadi. Mudah kan? Cikgu harap penjelasan yang cikgu berikan cukup jelas untuk membantu murid-murid menghasilkan button bash dengan langkah yang betul. Sekarang, dapatkah murid-murid memahami tentang langkah-langkah menghasilkan button bash? Untuk menguji kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan. Soalan pertama. Nyatakan 5 jenis saiz button bash. Ya, mari kita semak jawapan bersama-sama. Saiz 75mm, saiz 58mm, saiz 44mm, saiz 32mm dan yang kecil sekali saiz 25mm. Tahniah, kamu semua masih ingat apa yang cikgu sampaikan. Soalan kedua. Senaraikan satu peralatan dan
4 bahan untuk langkah crest button bash. Bagus! Jawapan yang betul. Pertama, mesin button bash. Kedua, tapak bash. Ketiga, aluminium top. Keempat, mylar. Kelima, gambar. Soalan ketiga. Nyatakan 4 langkah penghasilan button bash mengikut turutan yang betul. Mari kita semak jawapan bersama-sama. Pertama, mereka bentuk. Kedua, mencetak. Ketiga, memotong. Keempat, press. Soalan keempat. Nyatakan dua jenis kertas yang sesuai digunakan untuk mencetak. Betul. Tepat sekali jawapan yang diberikan. Jawapannya ialah kertas glossy dan kertas matte. Soalan kelima. Berikan nama bagi peralatan memotong. Bagus! Jawapan yang betul. Pertama, die cutter. Kedua, gunting. Baiklah, murid-murid. Semoga dengan pembelajaran hari ini, kamu semua berjaya meningkatkan pengetahuan teori dan menguasai kemahiran amali menghasilkan button bash. Cikgu harap murid-murid dapat. Pertama, mereka bentuk button bash mengikut langkah kerja yang betul. Kedua, press button bash mengikut langkah kerja yang betul dan berhati-hati semasa melakukannya. Ketiga, mengutamakan kekemasan bagi setiap langkah kerja menghasilkan button bash. Dapat semuanya, kan? Sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat maju jaya.